Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Hafizah Rahmat, Melaka TV. Seramai 30 keluarga kurang bernasib baik di negeri ini terpilih menerima bantuan berjumlah RM10,000 sumbangan Perbadanan Kebajuan Negeri Melaka PKNM dan pihak industri. Pemberian sumbangan ini merupakan acara tahunan anjuran PKNM dikelola Urusetia Jawatan Kuasa Industri Negeri dan pihak industri. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Perancangan dan Pembangunan PKNM Insinyur Bahara Muhammad berkata, sumbangan bantuan kepada keluarga yang memerlukan merupakan anjuran kali ke-12 pihaknya yang turut mendapat kerjasama pihak industri di negeri ini. Pemberian kita ini merupakan pemberian bantuan untuk menghadapi perayaan hari raya akan datang, dan kita merupakan kasih wang tunai dan juga sedikit beras dan bahan-bahan dapur lah untuk kegunaan mereka untuk menghadapi menjelang hari raya. Jadi apa yang kita harapkan pihak yang menerima ni dapat meringankan lah bebanan mereka. Terutama sekarang keadaan tahulah ekonomi sekarang meningkat. Sumbangan ini adalah inisiatif PKNM bersama pihak industri bagi mengurangkan bebanan dihadapi keluarga yang memerlukan, lebih-lebih lagi bagi menyambut sambutan Hari Raya Aidilfitri tidak lama lagi. Ia merupakan satu usaha merapatkan lagi hubungan antara PKNM dan pihak industri yang bertindak sebagai salah satu pemacu ekonomi dan pembangunan di negeri Melaka. Berita selanjutnya, seramai 453 golongan yang memerlukan dalam kawasan Parlimen Masjid Tanah menerima sumbangan dari Kerajaan Negeri. Sumbangan itu merupakan usaha bagi membantu golongan fakir miskin, orang kelainan upaya dan ibu tunggal bagi meringankan beban mereka. Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Ali Rostam berkata, usaha dilaksanakan Kerajaan Pimpinan Barisan Nasional itu sebagai bukti BN mengutamakan kepentingan rakyat selaras dengan pendirian kerajaan, iaitu rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Pada majlis tersebut, pengagihan sumbangan telah disampaikan kepada 453 penerima di selia Jabatan Ketua Menteri Melaka dan Yayasan Pembangunan Iktisad Islam Malaysia. Jumlah keseluruhan sumbangan itu bagi Parlimen Masjid Tanah saja membabitkan RM45,300.